Bismillahirrahmanirrahim. Yang dihormati Ustaz Ashraf bin Abdul Ghani, Elias Muhammad Azmi, rakan seperjuangan saya dalam menyiapkan tugasan ini serta semua warga Ibda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey jadi kita akan terus kepada uh, perbincangan kritis kita di bawah topik di bawah tajuk pertikaian golongan Syiah terhadap keadilan al-Adul para sahabat Nabi sedangkan mereka merupakan perawi al-A'la ataupun perawi awal yang meriwayatkan hadis kepada umat Islam bagi kursus PIMK 3253 pengajian hadis Baiklah jadi sebelum tu kenali kami dulu sebagai panel ataupun pembentanglah pada kali ini punya isu. Okey, yang pertama Nurhanim Najihah binti Mat Irwan, saya sendiri dan yang kedua saudari Nur Farahiyah binti Zamari. Baiklah sebelum kita betul-betul pergi kepada isi, kita akan go through sikit apakah kandungan ataupun isi poin yang kita akan bercakap supaya kita nampak dengan jelas apakah isi perbincangan kita pada kali ini. Okey, yang pertama kita akan pergi kepada pengenalan. Yang kedua, siapa itu Syiah. Yang ketiga, kupasan isu dan kita akan menjawab beberapa persoalan isu. Uh, yang kelima, kepentingan keabsahan hadis dan yang terakhir penutup. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Okey, jadi kita akan teruskan uh, dengan perbincangan kita mengenai syiah. Syiah antara cinta ahlul bait dengan penyelewengan akidah. Iaitu bermula dengan kesetiaan, berakhir dengan perpecahan. Jadi... Uh, kita akan terus kepada pengenalan Syiah ini merupakan sebuah fahaman yang muncul selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan didorong oleh isu kepimpinan dan kasih terhadap Ahlul Bait okey namun perkembangan ideologi ini telah membawa kepada beberapa ajaran yang bertentangan dengan prinsip Ahli Sunnah Wal Jamaah khususnya dalam soal akidah keadilan sahabat dan sumber hukum Islam Baiklah, seterusnya kita akan pergi kepada pengertian ahli sunnah wal jamaah. Bagi saya, untuk memahami perbezaan untuk kita betul-betul faham apakah itu syariah, syari ah, makanya kita perlu berbalik kepada kebenaran. Jadi untuk kita melihat ke perbezaan kedua-duanya, kita perlu menyentuh sedikitlah apa itu pengertian ahli sunnah wal jamaah. Okey, as-sunnah yang merujuk kepada ajaran, sunnah dan amalan yang diterima daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuklah ucapan, perbuatan dan takrir iaitu persetujuan ataupun pengakuan. Okey, tu untuk uh, sunnah Yang seterusnya, al-jamaah merujuk kepada golongan umat Islam yang bersatu dan bersepakat dengan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Okey, jadi untuk kita summarize ataupun kesimpulan yang dapat dirumuskan daripada tulisan para ulama, mereka merumuskan uh, ahli sunnah wal jamaah ini adalah mereka yang berpegang dengan al-Quran dan sunnah, akidah mereka sesuai dengan keterangan yang terdapat dalam kedua-duanya mengikut fahaman salaf as-salih daripada para sahabat at-tabi'i dan yang mengikut mereka daripada galangan para imam dan ulama mazhab yang muktabar. Okay. Jadi hadis Rasulullah SAW ada menjelaskan sifat golongan yang akan terselamat, iaitu at-taifatul allati ala sunnati wa ashabi. Maksudnya golongan yang mengikut jalanku dan para sahabatku. Maksudnya um, mazhab, eh maksudnya uh, ahli sunnah wal jamaah ini adalah aliran yang benar. Baiklah, jadi kita faham yang golongan syi'ah ni dia mengangkat uh, Ahlul Bait dan mereka percaya ada 12 imam yang wajib bagi setiap muslim untuk beriman dengannya menurut golongan Syiah ni lah. Jadi saya sertakan di sini 12 imam itu golongan Ahlul Bait dan yang pertama which is kita nampak Abu Al-Hasan Ali bin Abi Talib iaitu Sayyidina Ali sendirilah sebagai imam yang pertama. Baiklah, jadi dekat sini saya ada sertakan tulisan para ulama syiah ni serta nas-nas yang mereka gunakan dalam melaknat para sahabat. Sebabnya kita faham syiah ni mereka mengkafirkan, mereka tidak suka akan para sahabat. Macam tu, ok. Jadi saya ambil satu iaitu daripada Muhammad Baqir Al-Majlisi yang bergelar Khatimah Al-Muhaddisin dalam kalangan penganut syiah ni dalam kitab beliau Baharul Anwar Beliau menyebut sesungguhnya hadis-hadis yang menunjukkan kekufuran Abu Bakar dan Umar dan yang seumpama keduanya dan pahala melaknat mereka serta membersihkan diri dari mereka adalah lebih baik daripada yang mampu disebut dalam kitab ini. Maksudnya banyak lagi lah sebenarnya uh, macam mana ulama-ulama syiah ni dia cakap-cakap busuk terhadap para sahabat. Okey, jadi siapa itu Syiah? Untuk kita betul-betul faham, kita perlu tengok sejarah ataupun asal-usul. Tapi untuk kita bincangkan kronologi, itu mungkin agak panjang. Jadi saya sertakan serba sedikitlah yang pertama, asal-usulnya. Uh, syiah ni dia muncul selepas kewafatan Nabi Muhammad SAW pada tahun 632 Masihi. Itu berpunca daripada pandangan ataupun perbezaan pendapat Pandangan tentang siapa yang lebih layak untuk diangkat ataupun untuk menggantikan baginda sebagai pemimpin umat Islam. Ha, macam tu. Dan yang kedua, pandangan syiah ni macam mana? Golongan syiah ni berpendapat bahawa kepimpinan imam harus diwarisi oleh keluarga kerabat Nabi SAW. Khususnya Sedina Ali pada ketika itu yang menjadi menantu dan juga sepupu Nabi. Okay. Dan yang ketiga, perpecahan. Perpecahan utama aa, masa mana mereka betul-betul yakin firm dengan pendapat orang ni ialah selepas pada perang Siffin dan juga peristiwa Karbala di mana cucu nabi Sayyidina Hussein terbunuh peristiwa ini sangat penting dalam sejarah dan menjadi identiti siapa itu golongan syiah yang sebenarnya. Okey, jadi untuk kita lebih faham, saya nak tanya panel kita lah. Panel kita saudari Farah, apakah pendapat Farah tentang uh, apakah pendapat golongan syiah ni tentang hadis para sahabat kita? Okey, silakan Farah. Okey, baik. Terima kasih Hania atas persoalan tersebut. Jadi seterusnya mari kita lihat kepada kupasan isu mengenai golongan syiah dan juga keadilan para sahabat. Jadi golongan syiah berpegang kepada panduan bahawa kepimpinan Islam selepas kewafatan Rasulullah SAW seharusnya berada di tangan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Hal ini kerana beliau adalah sepupu Rasulullah SAW dan juga suami kepada Sayyidatina Fatimah iaitu puteri Rasulullah SAW. Mereka percaya bahawa pelantikan Saidina Abu Bakar, Saidina Umar dan juga Saidina Usman sebagai khalifah pertama tidak sah. Oleh itu, mereka meragu keadilan sahabat-sahabat ini dalam meriwayatkan hadis. Dalam pandangan syiah, beberapa sahabat Rasulullah SAW, terutamanya mereka yang terlibat dalam pentempuran, Selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti Perang Jamal dan juga Perang Siffin dianggap tidak adil. Ini membawa kesan kepada penerimaan hadis yang diriwayatkan oleh mereka. Kerana Syiah menganggap hadis-hadis tersebut mungkin terpengaruh oleh agenda politik. Jadi Hanim, bolehkah anda bagi tahu kepada saya apakah faktor-faktor yang menjadikan golongan Syiah ini tidak menerima para sahabat ini sebagai seorang perawi? Baiklah, terima kasih saudari Farah dengan persoalan yang bernas. Untuk kita jawab tentang persoalan yang tadi, kita ayuhlah kita ke agenda yang seterusnya dalam bab menjawab persoalan isu iaitu mengapa golongan Syiah ni menolak hadis sahabat. Baiklah. Baiklah. Jadi untuk menjawab persoalan tadi, kita akan melihat uh, jawapan yang pertama iaitu bagaimana pandangan golongan syiah ini tentang kepimpinan Islam. Okey. Uh, daripada segi kepimpinan, of course lah syiah ni dia percaya selepas kewafatan Nabi Muhammad SAW. Ali bin Abi Talib lah yang merangkap sebagai sepupu dan juga menantu Nabi yang sepatutnya naik menjadi khalifah pertama bukannya Abu Bakar, Umar ataupun Usman. Okey. Jadi macam mana bagaimana mereka ini menjadi yakin kan? Okey, selepas pada peristiwa Khadir Kham iaitu Syiah melihat peristiwa ini sebagai pengiktirafan Nabi terhadap Ali sebagai penerus kepimpinan umat Islam. So macam dia rasa selepas pada peristiwa ini, okey, ini adalah tanda bahawa Allah dan juga Rasulullah telah pun melantik uh, Ali lah uh, macam tu. So kenapa kita kena naik? So kenapa kita kena angkat orang-orang yang kita yang kita lantik daripada musyawarah daripada manusia kan macam tu Okey, so bagaimana dia menolak sahabat? Uh, Syiah ni menolak sahabat yang menyokong Abu Bakar, Umar dan juga Usman. Semua sahabat yang menyokong kepimpinan Abu Bakar ataupun khalifah lain selain Ali, mereka anggap sebagai Uh, bertentanganlah dengan apa yang Nabi nak kan, macam tu. Mereka berpendapat tindakan itu bertentangan dengan kehendak Nabi. So basically kalau you sokong selain daripada kepimpinan Ali, so you tak buat apa yang Nabi suruh uh, macam tu. Yang seterusnya, masalah dia akan meragui lah orang kata uh, kesahihan hadis yang diriwayatkan oleh sahabat-sahabat ni. Syiah ni mempertikaikan kesahihan hadis yang diriwayatkan oleh sahabat yang menyokong Khalifah. Tadi itulah uh, tersebut. Hal, kerana mereka dianggap terlibat dalam tindakan yang bertentangan dengan Nabi. So basically, you bertentangan dengan apa yang Nabi suruh. So macam kita akan meragui lah uh, hadis tu sendiri yang yang awak riwayatkan uh, macam tu. Okey, jadi untuk jawapan yang kedua, kenapa kan golongan Syiah ni di menolak hadis daripada uh, para sahabat ni? Okey, untuk sebab yang kedua adalah sahabat yang terlibat dalam perpecahan politik selepas pada kewafatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Jadi, hmm, Syiah ni percaya perpecahan selepas kewafatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk perang Jamal dan juga perang Siffin mencetuskan ketidakadilan dalam meriwayatkan hadis. Maksudnya selepas pada peristiwa perang-perang ini, mereka meragui lah hadis-hadis yang diriwayatkan oleh para sahabat ni. Uh, ini adalah antara sahabat yang terlibat iaitu Aisyah Salahah dan juga Zubair yang berperang menentang Ali bin Abi Talib yang yang mereka anggap sebagai pengingkar ataupun peberontak perintah Nabi yang mengutamakan kepimpinan dan juga persatuan umat Islam. Maksudnya dekat sini golongan syiah ni dia kan menyokong Ali dan juga konon-kononnya dia menjaga persatuan umat Islam yang kononnya untuk menjaga keharmonian um, macam tu. So bila mana ada sahabat yang against ataupun menentang kepimpinan Ali ni so dia orang anggap sebagai pengingkar macam mana kata you, you tak buat apa yang nabi suruh ah macam tu nabi tak ajar macam ni ah macam tu so oleh kerana itu syiah ni meragui kesahihan hadis yang diriwayatkan oleh sahabat yang terlibat dalam peperangan itu kerana tindakan mereka itu tadi dianggap bertentanganlah dengan apa yang uh, Nabi ajarkan uh, macam tu so semua sahabat uh, selain daripada tiga yang disebutkan tadi semua sahabat yang mana mengingkari Ali semua dia kata oh ragu-ragu lah dengan apa yang dia riwayatkan hadis uh, macam tu yang ketiga ialah golongan Syiah menekankan kepentingan kesucian dan keutuhan hadis bagi Syiah hadis yang sahih bukan hanya bergantung kepada siapa yang meriwayatkannya tetapi juga kepada sejarah yang mana hadis tersebut bebas daripada pengaruh politik yang mungkin mempengaruhi integriti hadis. Golongan Syiah juga percaya bahawa jika hadis tersebut datang daripada para sahabat yang terlibat dalam konflik politik selepas kewafatan Rasulullah SAW, maka hadis tersebut mungkin dipengaruhi oleh agenda politik mereka. Sebagai contoh sahabat yang terlibat dalam pertempuran seperti perang Jamal dan perang Siffin dianggap oleh golongan Syiah ini sebagai pihak yang tidak objektif dan mungkin memutarbelitkan maksud hadis untuk kepentingan mereka. Dan yang terakhir ialah Saidina Ali dan Ahlul Bait sebagai sumber hadis yang lebih sahih. Hal ini dikatakan demikian kerana golongan syiah berpegang teguh pada keyakinan bahawa Saidina Ali bin Abi Talib dan keluarganya iaitu Ahli Bait adalah kelompok yang lebih layak untuk meriwayatkan hadis disebabkan mereka ini lebih dekat dengan Rasulullah SAW dan lebih memahami wahyu yang telah diturunkan. Saidina Ali dan juga Ahli Bait adalah pewaris yang sah dalam ajaran Rasulullah SAW. Hal ini kerana mereka adalah keluarga yang sentiasa berada di sisi Rasulullah SAW dan merupakan individu yang lebih mengetahui tentang wahyu dan cara hidup Rasulullah SAW. Tambahan pula, mereka juga menganggap bahawa Sayyidina Ali adalah satu-satunya individu yang benar-benar memahami ajaran Rasulullah SAW. Ini kerana beliau tidak hanya merupakan sahabat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan tetapi juga merupakan menantu dan keluarga pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terdekat. Oleh itu, hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ali dianggap lebih sahih kerana Sayyidina Ali tidak terlibat dalam konflik politik yang berlaku selepas kewafatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam pandangan Syiah, hanya Ahlul Bait sahaja yang boleh meriwayatkan hadis tanpa dipengaruhi oleh sebarang agenda politik berbanding dengan sahabat Nabi yang terlibat dalam perpecahan politik selepas kewafatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Hanim, boleh kamu terangkan apakah kepentingan-kepentingan keabsahan hadis? Baiklah, terima kasih saudari Farah atas soalan yang membina tadi. Okey, so apakah kepentingan keabsahan hadis kan? Okey, so yang pertama, Baiklah jadi untuk kita menjawab persoalan uh, kenapa pentingnya kan keabsahan hadis tu so, uh, jawapan yang pertama adalah sumber hukum dalam isu kontemporari Okey, ulama ni dia menggunakan hadis sebagai asas membuat hukum baru terhadap isu yang baru yang tiada pada zaman Nabi. Okey, contohnya kita ambil isu vaksin, vaksinasi. So, apa yang membolehkan kita vaksin kan? Yaitu ulama ni dia ambil hadis tentang mencegah lebih baik sebelum mengubati. Uh, saya ambil satu dalam riwayat Muslim yang bermaksud setiap penyakit Nabi SAW pernah bersabda yang bermaksud setiap penyakit mempunyai penawar. Apabila penawar menepati penyakit tersebut, nescaya akan sembuh dengan izin Allah. Uh, macam tu. So kita kena ikhtiar lah maksudnya kita kena carilah penawar tu. Ha. Uh. Ataupun yang seterusnya untuk isu kontemporari, kita ambil pemindahan organ iaitu transplant eh ataupun uh, kita derma organ lah. Okey. Hadis tentang menyelamatkan nyawa digunakan untuk menyokong hukum hukum ini menjadi harus. Okey. Saya ambil surah Al-Maidah yang bermaksud oleh sebab itu kami tetapkan suatu hukum bagi Bani Israel bahawa sesiapa yang membunuh seorang manusia bukan kerana orang itu membunuh orang lain atau bukan kerana membuat kerosakan di muka bumi, mereka seakan-akan telah membunuh manusia seluruhnya. Okey. Poinnya dekat sini, sesiapa yang memelihara kehidupan seorang manusia, maka seolah-olah dia telah memelihara kehidupan manusia semuanya. Maksudnya, kita kena tolong-menolonglah, kita kena menyelamatkan nyawa aa, macam tu. baiklah jadi untuk sebab yang kedua menjamin ketulenan ajaran Islam dan melindungi reputasi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okey hanya hadis yang sahih boleh dijadikan rujukan agar hukum tidak disandarkan kepada Nabi secara palsu yang tentunya boleh merosakkan imej Nabi jika disebarkan tanpa uh, tapisan okey baiklah jadi apakah lagi kepentingan lain Farah Antara kepentingan yang lain ialah peranan hadis dalam membentuk hukum Islam di mana tanpa hadis, umat Islam tidak akan dapat memahami secara penuh bagaimana cara melaksanakan ajaran Al-Quran dalam kehidupan mereka. Misalnya dalam soal ibadah solat. Al-Quran hanya menyebut kewajipan untuk mendirikan solat seperti di dalam surah Al-Baqarah ayat 43. A'udhu billahi minasyaitani rajim. Wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'arraqi'in yang membawa maksud dan dirikanlah kamu akan sembahyang dan keluarkanlah zakat dan rukuklah kamu semua berjemaah bersama orang-orang yang rukuk. Namun hadis Rasulullah ini memberikan perincian tentang cara salat, jumlah rakaat serta ada adab yang perlu diikuti seperti bacaan dalam salat dan gerakan yang perlu dilakukan. Keabsahan hadis juga sangat penting dalam menentukan hukum-hukum ibadah yang lain seperti hukum zakat, puasa dan juga perkahwinan. Oleh kerana hadis ini dianggap sebagai penjelas dan juga pelengkap kepada al-Quran, penting untuk memastikan bahawa hadis yang diterima adalah sahih dan tidak tercemar dari dengan unsur-unsur yang tidak benar ataupun tidak boleh diterima. Hal ini kerana hanya hadis yang sahih yang dapat memberikan petunjuk yang tepat dan juga jelas dalam mengamalkan ajaran Islam. Yang terakhir ialah kekabsahan hadis juga sangat penting dalam menjadi panduan aspek kehidupan seharian. Hadis sahih tidak hanya memberi panduan tentang ibadah solat dan juga puasa, akan tetapi ia juga menjadi panduan praktikal tentang bagaimana umat Islam seharusnya menjalani kehidupan sehari-hari mereka. Melalui hadis Umat Islam diajar untuk menjaga adab dan juga etika dalam semua aspek kehidupan mereka. Sebagai contoh, dalam etika sosial, hadis memberi contoh bagaimana berinteraksi dengan orang lain. Seperti Nabi Muhammad SAW mengajar umat Islam bagaimana untuk bergaul dengan kawan, keluarga, tetangga serta Muslim dan juga orang yang bukan Islam. Sebagai contoh, hadisnya menyarankan untuk menghormati orang tua berbaik-baik dengan tetangga dan juga memperlakukan orang lain dengan kebaikan dalam kebaikan. Dalam banyak hadis, Nabi Muhammad SAW menekankan keadilan, kesopanan dan juga kerendahan hati sebagai dasar hubungan sosial. Selain itu, dalam aspek muamalat iaitu perdagangan dan juga ekonomi, hadis juga memberi panduan tentang bagaimana umat Islam seharusnya berniaga dan juga berurusan dalam hal ekonomi. Nabi Muhammad SAW mengajar cara-cara jual beli yang adil, menghindari penipuan serta keharusan untuk memenuhi janji dalam transaksi. Hadis seperti tidak ada jual beli yang sah kecuali dengan kerelaan kedua belah pihak mengajar prinsip kejujuran dalam muamalat. Jadi, hadis-hadis ini memberikan penyelesaian praktikal dan juga contoh kehidupan yang penuh hikmah. Dan dengan mengamalkan ajaran ini, umat Islam dapat menjalani kehidupan yang harmoni dan juga seimbang dalam hubungan dalam hubungan mereka sesama manusia. Jadi, mari kita lihat kesimpulan bagi perbincangan ini. Secara keseluruhannya, golongan Syiah dan Ahli Sunnah wal Jamaah mempunyai pandangan yang berbeza mengenai keadilan sahabat dalam meriwayatkan hadis. Golongan Syiah mempertikaikan hadis yang diriwayatkan oleh sahabat yang mereka anggap terlibat dalam perpecahan politik selepas kewafatan Nabi. Mereka lebih mengutamakan hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib dan juga Ahli Baik kerana mereka percaya bahawa keluarga Nabi Muhammad SAW lebih memahami wahyu dan juga ajaran Nabi Muhammad SAW. Dalam hal ini, keabsahan hadis menjadi sangat penting untuk memastikan bahawa ajaran yang diterima umat Islam adalah yang sahih dan juga benar. Bagi umat Islam adalah penting untuk memahami hadis dengan cara yang sebenar tanpa dipengaruhi oleh perbezaan politik ataupun pandangan yang tidak tepat. Hadis yang sahih harus dijadikan sebagai rujukan dalam mengamalkan ajaran Islam untuk memastikan amalan tersebut benar-benar mengikuti petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sebenar. Itu sahaja daripada kumpulan kami. Semoga ini menjadi ilmu yang bermanfaat kepada anda semua. شكرا جزيلا والى اللقاء السلام عليكم ورحمه الله وبركاته